Hai Assalamualaikum nama saya Muhammad Adi Ashraf bin Azrin dan rakan kumpulan saya ialah Muhammad Arif Izad bin Muhammad Zulkifli, seterusnya Afnan Syahdi Amani bin Zakaria, selepas itu Muhammad Ashraf bin Zaman dan yang terakhir ialah Muhammad Ihshad bin Amir Zakri. Kami dari kumpulan 6 ini ingin membentangkan uh, tugas yang diberi dalam uh, yang bertajuk uh, proses transformasi Peng pengangkutan awam di Malaysia. Hai Assalamualaikum nama saya Muhammad Adi Ashraf bin Azrin saya ingin membentangkan tugas yang diberi dalam tajuk uh, proses transformasi pengangkutan awam di Malaysia. Okey, untuk pengenalan, untuk uh, poin pertama ialah kepentingan pengangkutan awam. Okey, pengangkutan awam adalah elemen yang sangat penting dalam pembinaan negara, terutamanya dalam memudahkan uh, pengangkutan untuk penggunaan rakyat. Ia mencetuskan pertumbuhan ekonomi dan sosial. Rangkaian pengangkutan awam yang mantap boleh menghubungkan pelbagai lokasi geografi, memudahkan aktiviti, aktiviti perdagangan, mengintegrasikan rangkaian sosial dan meningkatkan kecekapan semua Malaysia sebuah negara. Okay, uh, untuk yang seterusnya ialah uh, pembangunan pengangkutan awam di Malaysia. Okay, uh, pengangkutan awam Malaysia telah berkembang dalam beberapa peringkat sejak uh, kemerdekaan. Bermula dengan mod rail dan bus konvensional dan ditambah dengan mod pengangkutan yang lain. Uh, yang sedang uh, muncul seperti transit aliran masa MRT, transit aliran ringan LRT dan transit aliran bas PRT. Okay, bagaimanapun, kesesakan lalu lintas, diputar yang lemah dan perkhidmatan yang, yang tidak berkualiti adalah masalah yang paling yang paling memimbangkan rakyat. Okay, untuk yang seterusnya uh, uh, Bayaran tanpa tunai okay, Dengan pertumbuhan dan penduduk pembayaran yang pesat Dan perubahan gaya hidup Keperluan untuk sistem pengangkutan yang cekap dan mesra awam telah timbul okay, Kerajaan Malaysia telah melaksanakan beberapa siri program yang dasar strategik Dalam usaha membawa sistem pengangkutan awam negara ke tahap yang baru okay, Inisiatif ini termasuk pembinaan kemudahan infrastruktur uh, baru pemas Pemasangan mekanisme pembayaran tanpa tunai pengoptimuman kecekapan pengurusan operasi dan penggunaan teknologi hijau untuk pemeliharaan alam sekitar okay, menurut artikel, pembayaran tanpa tunai menjadi antara pilihan yang sebilangan besar orang hari ini kerana ia dikatakan lebih mudah dan selamat digunakan dalam semua transaksi harian dan perniagaan okay, untuk yang terakhir ialah matlamat transformasi okay, kejayaan transformasi ini mencerminkan komitmen negara untuk menyampaikan sistem pengangkutan awam Malaysia standar dengan negara perindustrian yang lain seperti Jepun dan Singapura okay, sekaligus, uh, sekaligus mengurangkan kebergantungan rakyat kepada pengangkutan persendirian okay, secara tidak langsung ia mengurangkan pencemaran udara meningkatkan kualiti hidup rakyat dan uh, menyumbang lebih kepada pertumbuhan ekonomi okay, saya akan membentangkan uh, objektif kajian uh, terdapat beberapa objektif kajian dalam tajuk ini. Okay, untuk yang pertama ialah langkah kerajaan untuk transformasi pengangkutan orang di Malaysia Okey, kerajaan Malaysia telah memperkenalkan pelbagai dasar untuk menambah baik pengangkutan awam. Langkah utama termasuk membina infrastruktur moden seperti transit aliran uh, masa MRT, transit aliran ringan LRT dan transit aliran bas BRT. Okey, penubuhan Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat kini dipanggil agensi pengangkutan awam. Uh, adalah uh, adalah penting untuk merancang dan menyelaraskan sistem ini. Uh, matlamatnya adalah untuk menawarkan perkhidmatan yang lebih baik dan menggalakkan orang ramai menggunakan pengangkutan awam dan bukannya kereta. Okay, uh, Tumpuan kerajaan untuk membangunkan uh, infrastruktur pengangkutan seperti jalan raya, lapangan terbang, pelabuhan dan kereta api memberi manfaat kepada penduduk dan industri okay, Yang seterusnya, uh, keberkesanan projek pengangkutan awam okay, Projek pengangkutan awam seperti MRT, LRT, BRT dan uh, MyRapid telah memudahkan kehidupan orang ramai terutamanya di bandar Menurut uh, artikel, uh, kemajuan sesebuah negara dicembekan dalam sistem pengangkutan awamnya intermodaliti di mana bentuk pengangkutan berbeza telah diperhatikan dicontohkan oleh terminal bersepadu seperti KL Central dan Pasar Seni. Pembayaran tanpa tunai dengan kad touch go aa, dan MyRapid meningkatkan pengalaman pengguna. Walaupun perkhidmatan ini bertambah baik, masih ada ruang untuk aa, ketepatan masa, keselesaan dan liputan yang lebih baik di kawasan luar bandar. Okay, yang seterusnya ialah aa, transformasi pengangkutan awam Malaysia aa, menghadapi beberapa cabaran Uh, termasuk kesesakan lalu lintas yang berterusan di bandar yang menjejaskan keberkesanan bas. Selain itu, kos uh, penyelenggaraan dan pembinaan yang tinggi membebankan kerajaan dan pengendali pengangkutan. Okey, uh, cabaran utama uh, termasuk kesedaran awam yang rendah, uh, keutamaan untuk pilihan pengangkutan bukan awam dan ikutan yang tidak mencukupi di kawasan luar bandar menghalang penggunaan pengangkutan awam. Okey, seterusnya saya akan membentangkan dan uh, menjelaskan persoalan kajian. Okay, untuk yang pertama ialah persoalan pertama ialah sejauh manakah keberkesanan pelan induk dan dasar kerajaan dalam merombak sistem pengangkutan awam uh, Malaysia. Okay, soalan ini menilai uh, menilai sama ada strategi dan rancangan kerajaan telah berjaya meningkatkan kualiti dan kebolehgunaan pengangkutan awam. Ia melibatkan penilaian dokumen penting seperti uh, pelan induk pengangkutan awam, uh, peng, uh, pelan induk pengangkutan awam bandar UPTMP, dasar pengangkutan negara NTP pelan ini bertujuan untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas, menambah baik penyepaduan antara mod, contoh kereta api ke bus dan meningkatkan jumlah penumpang dengan menjadikan pengangkutan awam lebih dipercayai dan mudah diakses. Okey, sebagai contoh, aa, pembe pembesaran laluan MRT Sungai Buloh ke Kajang yang telah membantu mengura membantu mengurangkan kesesakan di Kuala Lumpur dengan menawarkan alternatif kepada penggunaan kereta. Okey, persoalan yang kedua ialah Uh, apakah jenis pelaburan dan teknologi infrastruktur yang telah dimulakan sebagai proses tran transformasi ini Okey ini memberi tumpuan kepada kemajuan fizikal dan teknologi yang dibuat untuk menambah baik uh, pengangkutan orang ia meliputi projek berskala besar dan sistem digital yang meningkatkan uh, kemudahan penumpang dan kelestarian alam sekitar <coughs> Sebagai contoh Uh, transit aliran masa MRT uh, kereta api berkapasiti tinggi yang melayani kawasan bandar utama okay, selain itu, transit aliran ringan LRT menghubungkan uh, pinggir bandar ke uh, pusat bandar seterusnya uh, contoh seterusnya ialah bus rapid transit PRT laluan sunway sistem laluan khusus khususnya yang mengurangkan kelewatan selain itu uh, tersengguhi uh, wallet dan kad my rapid dengan e-pembayaran yang lancar Okay, untuk persoalan yang seterusnya ialah apakah masalah utama dalam usaha membuat transformasi pengangkutan awam di Malaysia. Okay, ini termasuk uh, isu pembiayaan, kekurangan penyelenggaraan, penggunaan uh, pengguna yang rendah dan penyepaduan yang lemah antara mod, bertukar dari kereta api ke bas. Uh, sebagai contoh, uh, kewangan, uh, kos tinggi projek MRT seperti MRT dan MRT telah menyebabkan kelewatan dan penilaian semula uh, belanjawan. Untuk penyelenggaraan uh, penyelenggaraan pula ialah Uh, kerosakan LRT yang kerap telah menyebabkan ketidakpuas hati orang ramai bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, nama saya Muhammad Rufi Zafiq Muhammad Skifli dan saya akan menyambung bahagian pembentangan uh, bahagian kajian literatur jadi untuk bahagian kajian literatur saya akan membincangkan kepentingan uh, serta perkembangan sistem pengangkutan awam di Malaysia. Pengangkutan awam di Malaysia merupakan komponen penting dalam pembangunan negara kerana ia menyokong pertumbuhan ekonomi dan juga sosial di Malaysia. Di Malaysia, sistem ini telah melalui evolusi dengan pengendalian mod moden seperti MRT, LRT, BRT, ERT dan sebagainya bagi melengkapkan sistem kereta api dan juga bas yang sedia ada. Kerajaan juga telah memperkenalkan pelbagai inisiatif Uh, strategik termasuk pembinaan infrastruktur baru, penggunaan teknologi hijau dan juga sistem pembayaran tanpa tunai. Uh, seterusnya berkaitan projek dan juga kemajuan yang terkini, antara projek utama yang telah dibangunkan termasuklah MRT Sungai Buloh hingga Kajang, LRT Kel Kelana Jaya dan juga Ampang serta BRT Sunway. Uh, terminal integrasi seperti KL Sentral dan juga Pasar Seni Turut membolehkan peralihan yang mudah antara mod pengangkutan. Selain itu, penggunaan teknologi digital seperti card touch and go dan juga aplikasi myrapid turut membantu memudahkan peng, uh, urusan pengguna dan menjadikan sistem lebih mesra pengguna. Kes seterusnya adalah berkaitan cabaran dan juga sistem pengangkutan awam. Uh, walaupun banyak kemajuan yang telah dicapai di Malaysia sistem pengangkutan awam masih menghadapi beberapa cabaran antaranya termasuklah kesesakan lalu lintas yang memberi kesan kepada keberkesanan perkhidmatan bas serta kos pembinaan dan penyelenggaraan yang tinggi di samping itu kurangnya kesedaran dan sambungan di kawasan luar bandar ataupun kawasan pedalaman serta kadar pempasan yang terhad juga menjadi penghalang utama dalam menjadikan pengangkutan awam sebagai pilihan utama rakyat. Dan yang terakhir adalah berkaitan cadangan bagi penambahbaikan. Berdasarkan kajian literatur ataupun kajian lepas, beberapa penambahbaikan telah dicadangkan untuk menjadikan sistem pengangkutan lebih cekap dan mesra pengguna. Antaranya adalah dengan menghubungkan rangkaian ke kawasan luar bandar, dan uh, pinggir bandar, melaksanakan sistem pengurusan berorientasikan pelanggan dengan jadual yang tepat dan maklumat yang, uh, ataupun masa yang nyata, serta menjadikan insentif seperti subsidi tarif. Uh, uh, selain itu, konsep pembangunan berorientasikan pengangkutan ataupun transit-oriented development turut, turut dicanakan bagi mengintegrasikan kawasan kediaman dengan sistem pengangkutan awam di Malaysia. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Nama saya Muhammad Yusyad Nami Zakri. Saya ingin membentangkan metodologi kajian bagi kumpulan kami. Kaedah dokumentasi memberi tumpuan kepada sejarah dan perkembangan sistem pengangkutan awam di Malaysia. Kami meneliti pelbagai dasar kerajaan, pelan induk dan inisiatif semasa yang mempukuhkan pembangunan sektor ini. Fokus utama diberikan kepada sistem rel seperti LRT, MRT dan BRT serta perkhidmatan bas dan integrasi antara mod pengangkutan. Kami juga mengkaji pelaksanaan teknologi moden seperti sistem bayaran tanpa tunai, aplikasi perancang perjalanan dan paparan maklumat. Kajian ini memberi gambaran menyeluruh tentang hala tujuh kerajaan, kepentingan kelestarian dan juga peranan sektor swasta dalam menyokong pembangunan sistem pengangkutan awam yang lebih efisien dan juga mesra pengguna. Bagi kajian lapangan, kami telah menjalankan pemerhatian di beberapa lokasi utama seperti stesen LRT, MRT, terminal bas dan hak pengangkutan di kawasan bandar. Pemerhatian tertumpu kepada keadaan kemudahan fizikal, tahap kebersihan, keselamatan, keselesaan pengguna serta kecekapan operasi harian. Kajian ini membolehkan kami melihat secara langsung bagaimana dasar dan perancangan yang ada diterjemahkan dalam bentuk pelaksanaan yang sebenar kami dapat mengenal pasti kekuatan seperti sistem yang tersusun dan mudah diakses serta kelemahan seperti kesesakan dan kekurangan maklumat di tengah kawasan. Kajian ini turut membantu kami memahami aliran pergerakan dan tingkah laku pengguna dalam kehidupan harian. Kami turut menjalankan soal selidik bagi mendapatkan maklum balas secara langsung daripada pengguna perkhidmatan tujuannya adalah untuk menilai tahap kepuasan mengenal pasti cabaran yang dihadapi pengguna dan menilai keberkesanan sistem sedia ada soal selidik ini mempunyai pelbagai aspek seperti ketepatan masa keselesaan keselamatan kemudahan akses serta kemudahan digital yang ditawarkan hasil daripada maklum balas yang diterima kami dapati pandangan pengguna terhadap kualiti perkhidmatan dan mengenal pasti ruang penambahbaikan Kajian ini juga memberi idea yang berguna untuk membentuk sistem pengangkutan awam yang lebih cekap, inklusif dan mesra pengguna pada masa hadapan. Okay, baiklah, seterusnya ialah dapatan kajian. So, sejak negara beralih ke fasa endemik COVID-19, penggunaan pengangkutan awam menunjukkan peningkatan yang sangat ketara. Berdasarkan data yang dikeluarkan oleh Prasarana Malaysia Berhad purata penggunaan pengangkutan awam pada tahun 2023 mencecah 1.1 juta penumpang setiap hari. Data penggunaan juga menunjukkan pecahan mengikut mod pengangkutan utama yang dikendalikan oleh prasarana. Jadual berikut merangkumi purata penggunaan harian bagi setiap jenis pengangkutan. Jadi berdasarkan data ini mod rail iaitu LRT, MRT dan Monorail menjadi pilihan utama rakyat Malaysia diikuti oleh Perkhidmatan Bas Rapid KL Kecenderungan ini mungkin berpunca daripada aspek ketepatan masa kelajuan perkhidmatan dan liputan rangkaian rel yang lebih meluas di kawasan bandar Bagi inisiatif penambahbaikan perkhidmatan Pelbagai inisiatif telah dijalankan oleh pihak kerajaan dan agensi berkaitan, khususnya Prasarana Malaysia Berhad. Antara inisiatif utama termasuk penambahan tren baharu LRT, iaitu empat buah tren baharu telah diperkenalkan bagi LRT laluan Kelana Jaya di bawah projek KLAV27. Ini menjadikan jumlah tren beroperasi sebanyak 48 unit dengan kekerapan purata setiap 3 minit pada waktu kemuncak. Penambahan ini mengurangkan waktu menunggu dan kesesakan di stesen-stesen utama. Untuk rapid bus, ia akan menjakakan peningkatan jumlah bas yang beroperasi daripada 762 kepada 1000 buah menjelang hujung tahun 2023. Penambahan ini adalah selaras dengan peningkatan permintaan khususnya di Lembah Kelang. MRT Laluan Putrajaya mencatatkan purata penggunaan harian sebanyak 127,872 penumpang, manakala MRT Laluan Kajang meningkat kepada 225,705 penumpang sehari. Ini menunjukkan sambutan positif terhadap mod pengangkutan rel moden yang lebih selesa dan efisien. Bagi sasaran masa depan dan cabaran semasa, Kerajaan Malaysia melalui Dasar Pengangkutan Negara 2019 hingga 2030 telah menetapkan sasaran untuk mencapai 40% kadar penggunaan pengangkutan awam menjelang tahun 2030. Namun begitu, sehingga kini kadar penggunaan masih di bawah paras 20%. Ia menunjukkan masih banyak ruang untuk penambahbaikan. Terdapat beberapa cabaran utama dalam proses transformasi pengangkutan awam telah kita kenal pasti Antaranya ialah isu kesaling hubungan first and last mile iaitu ramai pengguna menghadapi kesukaran untuk mengakses stesen atau hentian pengangkutan awam dari kediaman mereka. Kekurangan laluan bas pengantara, laluan pejalan kaki yang selamat dan kemudahan parkir di kawasan stesen menjadi antara faktor penyumbang. Hai Assalamualaikum, nama saya Muhammad Ashraf bin Zaman, Cik saya akan membentangkan mengenai kepentingan tugasan. Okey, kepentingan tugasan yang pertama adalah memahami perkembangan infrastruktur negara. Pengangkutan awam adalah tulang belakang dalam kemajuan material ekonomi dan sosial sesebuah negara. Industri pengangkutan awam telah mengalami perubahan besar yang mempengaruhi fungsi pihak berkuasa dalam membangunkan kemudahan infrastruktur negara secara yang secara menyeluruh poin yang kedua adalah pertumbuhan ini melibatkan penubuhan infrastruktur canggih seperti transit aliran masa iaitu MRT, transit aliran, aliran ringan LRT dan juga transit aliran bas iaitu BRT dan juga pertumbuhan di bahagian operasi pengurusan sebagai contoh seperti di pusat tiket. Kepentingan tugasan yang kedua adalah menilai usaha kerajaan dalam meningkatkan pengangkutan rakyat yang pertama adalah uh, memperkasa struktur pengangkutan negara dalam agenda yang meluas dan bersepadu Ini dapat memudahkan pergerakan harian seperti uh, berulang-alih ke tempat kerja Yang kedua adalah Malaysia telah memulakan beberapa program berskala tinggi Yang cuba untuk meningkatkan ketersediaan dan kecekapan sistem pengangkutan awam Sebagai contoh, yang terpenting adalah peruntukan sebanyak 1.9 bilion ringgit kepada prasarana Malaysia berhad bagi pembelian lebih daripada 1,600 buah bas baru termasuk bas elektrik. Kepentingan tugasan yang ketiga adalah kesedaran terhadap kepentingan kenderaan. Yang pertama adalah perubahan sistem pengangkutan awam di Malaysia tidak dapat dipisahkan lagi daripada agenda pengangkutan yang padat yang kerap diberi keutamaan tinggi dalam pembangunan negara yang moden. Yang kedua adalah pergerakan pengangkutan mesra ekologi dapat mencapai keseimbangan sosial dan juga ekonomi dalam jangka masa yang panjang. Penggunaan pengangkutan awam yang meluas ini boleh digunakan untuk mengatasi kesan yang tidak diingini terhadap alam sekitar dan juga kesihatan dan kepentingan tugasan yang terakhir adalah uh, peluang meneliti cabaran sosial dan juga ekonomi poin yang pertama adalah cabaran keterangkuman pengangkutan awam kekal sebagai isu teras dan yang kedua adalah dalam sistem pengangkutan awam yang dipendekkan adalah amat sukar bagi penduduk di luar bandar untuk mengakses perkhidmatan asas seperti pekerjaan penjagaan kesihatan dan juga pendidikan Poin yang terakhir adalah penduduk luar bandar kekurangan pilihan lain daripada menggunakan mod pengangkutan persendirian yang tidak selamat atau perkhidmatan tersembunyi dan dengan itu ia akan mengalami kehilangan kualiti hidup serta penyebaran ketidaksamaan sosial. Okey, seterusnya adalah mengenai cabaran tugasan. Cabaran tugasan yang pertama adalah keterbatasan data dan statistik terkini. Yang pertama adalah isu perbezaan akses kepada infrastruktur antara kawasan bandar dan juga luar bandar. Walaupun bandar besar seperti Kuala Lumpur, Selangor dan juga Pulau Pinang mempunyai akses kepada kemudahan pengangkutan awam yang canggih sebagai contoh MRT, LRT dan juga bas elektrik. Yang kedua adalah kawasan luar bandar dan juga pedalaman masih bergelut dengan kemudahan yang lemah dan juga kemudahan pengangkutan yang tidak teratur. Walaupun kerajaan telah menetapkan matlamat yang hampir sama dalam penyediaan sistem pengangkutan luar bandar dengan lebih bergantung kepada penggunaan kenderaan persendirian disebabkan kekurangan pilihan mod pengangkutan awam yang sesuai bagi mereka. Cabaran tugasan yang kedua adalah sikap dan persepsi pengguna. Yang pertama adalah masyarakat Malaysia secara amnya kekal sehingga kini dengan keutamaan yang kuat iaitu untuk penggunaan kereta persendirian. Yang kedua adalah kereta persendirian lebih mudah, fleksibel juga menjimatkan masa mereka. Sikap pengguna yang memilih kenderaan persendirian adalah kerana mereka uh, mahukan kebebasan dengan masa perjalanan yang lebih fleksibel dan ini menjadikan cabaran utama dalam meningkatkan penggunaan bagi pengangkutan awam. Yang ketiga adalah mewujudkan jurang persepsi yang menghalang inisiatif iaitu untuk mempromosikan penggunaan pengangkutan awam secara keseluruhan. Namun persepsi tersebut mesti diubah dengan kempen kesedaran, kempen gaya hidup yang lebih padat. Okey, cabaran tugasan yang terakhir sekali adalah isu keselamatan dan juga keselesaan para pengguna. Yang pertama adalah keselamatan dan keselesaan adalah antara kebimbangan yang terbesar dalam proses revolusi pengangkutan awam di Malaysia yang terus memberi kesan kepada kepuasan dan juga keyakinan kepada para pengguna. Yang kedua adalah keselamatan yang kurang baik dalam terminal pengangkutan awam boleh menjadi kebimbangan umum terutamanya bagi mereka yang terdedah seperti wanita, warga emas dan juga OKU poin yang ketiga adalah kekurangan keterlihatan keselamatan dan juga penggunaan teknologi pemantauan yang tidak berkesan boleh menyebabkan pengguna berasa terancam semasa menggunakan pengangkutan awam terutamanya pada waktu malam atau pada waktu ganjil. seterusnya adalah kesimpulan daripada kajian ini yang pertama adalah kajian ini menunjukkan pembangunan pengangkutan awam di Malaysia telah mencatatkan pertumbuhan yang positif iaitu dengan pelancaran skim infrastruktur berskala besar seperti MRT, LRT dan juga BRT serta penggunaan teknologi canggih seperti pembayaran tanpa tunai. Projek transformasi telah menambah elemen secara progresif kepada mobiliti rakyat dan pembangunan negara tapi masih terdapat asas yang besar untuk penambahbaikan bagi meningkatkan sistem pengangkutan awam di Malaysia agar menjadi lebih cekap, inklusif dan juga mampan. Yang terakhir sekali adalah saranan. Poin yang pertama adalah menambahkan perkhidmatan bas pengantara laluan pejalan kaki dan kemudahan tempat letak kereta adalah amat penting dalam memudahkan pengguna untuk mengakses pengangkutan awam. Yang kedua adalah penambahbaikan kemudahan fizikal seperti membesarkan ruang tempat duduk, menawarkan kemudahan mesra OKU dan juga menaik taraf sistem penghawa dingin dalam kereta api. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih. Assalamualaikum.